Kemudian diangkannya ilmu dan fenomena kebodohan. Wafatnya para ulama' dan mereka berilmu adalah salah satu tanda akhir zaman dan kiamat sudah dekat. Itu sebab kita tengok orang yang poning-poning bercakap. Orang yang poning-poning bagi pandangan. Makin sakit jiwa kita tengok. Orang cakap tak apa-apa. Kan? Bono. Kojo bono-bono tak menurih. Ambil waterjet, tembak, cicak. Kan poning. Itu bagi orang gebok tu cenia, nak kan? ya, selesai. Jadi apa payah pun lah. Contoh lah. Kan? Apa sebab jadi macam tu? Sebab ni zaman viral lah. Kita semua kena hati-hati. Orang semua akan share. Semua akan dodahkan. Zaman ni memang tu zaman ni. Kan? Tu sebab kadang-kadang kita balik kan. Hari ni yang paling rosak sekali media sosial. Rosakkan orang kita. Kan? Kalau tengok komen. Kita pun heran. Kan? Apa dah jadi pada orang Melayu Islam ni? Komen tak ada langsung elok dah. Mencarut semua. Kepala bapak semua keluar. Apa sebab jadi macam tu? Soalan yang kalau kita boleh tanya lah ke orang tu. Tanya ada satu soalan. Kalau dapat cari muka orang cakap tu. Cakap macam Nabi ajar tak macam tu? Nabi ajar tak? Nabi tak ajar. Saya kalau nampak orang komen muka muka tu senang. Saya delete lah. Delete dah. Cukup lah. Tak so, sah dilayan. Orang gila ni. Dilayan pening kepala. Ya. Orang guru saya ajar, orang gila jangan dilayan. Dilayan kita pun gila semua. Di sekolah menengah mantin nama gini. Ada satu orang gila masuk. Bawa matu pancing. Masa zaman-zaman yang bakar nama itulah. Yang terbakar sekolah itu. Bawa dia bantu pancing. Yang pengawal keselamatan tu nampak. Dia kata, oh, dia ada. Dia tak kacau orang. Biar dia ada. Dia tengoklah. Poi dia kat tengah padang tu. Sur mancing. Maaf dia pacak dia sini. Dia. dia tunggu. Datanglah pengetua masa tu. Tak nak sebut nama. Datanglah pengetua masa tu. Dia pergilah ditanya. Banyak kau dapat ikan. Orang gila ni pun jawab. Ini padang mana ni ikan. Gila kau. Ha, sekarang siapa gila kau? Cakap. Kau kau mana orang gila jangan ditunggu. Hmm. Ada satu lagi tu dia bawa kambing. Orang tu bawa kambing nak pergi ke masjid nak korban. Nak semoleh. Tu sempak orang gila kat jambatan. Orang gila tu tangguh. nak bawa pi mana monyet tu tu. Apa, Menyaw, kan apa pasal orang gila jangan nilaian. Menyau nak. Bawa ke mana monyet tu kata. Ini kambing lah bukan monyet kata. Orang gila tu pun cakap, aku kan cakap dengan kau. Aku cakap dengan kambing tu. Sekarang siapa monyet ni? Macam tu je kan? Betul tak? Siapa suruh tanya? Kan? Haa, itulah dia. Kau melayan, kau melayan langsung jadi. Kan? Haa, itulah cerita. Kan? Sesungguhnya Allah tidak mencabut ilmu langsung dari para hamba. Tapi mencabut ilmu dengan mewafatkan para ulama. Hingga ketika tidak tersisa lagi seorang alim. Maka manusia akan menjadi orang-orang bodoh sebagai pemimpin. Lalu mereka ditanya. Bila mereka akan memberikan fatwa tanpa ilmu. Maka mereka sesat lagi menyesatkan orang lain. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Itu sebab saya waktu ditanya waktu nak ambil tauliah. Ustaz kalau ada orang tanya soalan pasal yang khilaf. Tapi ustaz tak tahu. Macam mana? Jawab ialah tak tahu. Man. Kan janganlah kau kita tahu pula. Imam Malik pun tanya 10 jawab 2. Yang lagi 8 kena rujuk dulu. Macam tu. Kan? Tak yuk pula lah. Betul juga. Macam tu ha, lah. Iyo. Kan? Pening oh, ke belah hari ni. Jangan ya, main-main. Ya. Dan orang polik-polik punya statement semua diangkit. Ya. Ada orang tu. Tunjuk gambar. Mendedah ke aurat. Dengan melambak paut. Eh, boleh joget-joget. Di media sosial. Kemudian tanya pula pada pihak lain. Sedara mara dia. Apa pandangan awak tentang tu? Itu hak dia kata. Itu kreativiti. Iyai. Tak pening nak gitu kan? Ha. Nah. Dah ustaz pula kena sound. Jangan ambil alih kerja Allah Ta'ala. Ustaz pula kena sound. Oh jangan main-main hari nah, ini kan. Warning tu tak kan. Kemudian banyaknya orang, banyaknya pihak dan pendokong penyokong kezaliman. Banyak. Kan. Benda yang zalim tu ni ikut. Kan. Dua kelompok manusia penghuni neraka yang belum pernah aku lihat. Iaitu golongan orang yang membawa cemeti seperti butuk sapi. Mereka memukul manusia dengannya. Hadis surat muslim. Ya. Kemudian merebaknya perzinaan. Zina bukan lagi rahsia besar dan hal yang yang pantang khususnya dengan barat. Perkara ini salah satu petanda bahawa akhir zaman telah tiba. Di, di, luar negara kan boleh. Yang pemain-pemain bola tu kan. Ada yang dah kahwin, eh, yang dah beranak pina anak tiga. Belum kahwin ni. Bila tanya bila kau nak kahwin. Kami belum merancang untuk kahwin. Kami belum bersedia. Nak ada tiga lah. orang. Macam mana tu? Kan. Hmm, Lepas tu dia tanya. Will you marry me? dia tanya. Menangis. Lah. Anak ada tiga. Oh, poni. Kan? Kemudian Maharaja, Maharaja Lelanya praktik riba. Ini tahu dah. Ha, kan? Kemudian begitu juga anggapan. Anggapan perkara-perkara haram adalah halal. Begitu banyak. Kemudian maraknya peredaran minuman keras. Kan? Berlomba-lomba menghiasi masjid. Ha, kan? Banyak masjid. Basah-basah. Kan? Macam contoh masjid. Buat lawa-lawa. Tapi Bawa-bawa robot pergi masjid. Hmm. Tu yang masa saya pergi Kemboja tu. Dia orang tak nak lagi dah masjid. Tolong jangan bagi duit nak pergi masjid lagi. Malahan perpecahan berlaku cukup tahu di Kemboja. Bila masjid terlalu banyak. Kan? Ni nak, ni nak, yang ni yang, ni bergaduh, yang ni tak campur ni, tak campur ni. Tu belum cerita lagi. Ada orang di belah, di belah apa? Di belah Asia Barat ni sanggup datang bagi sponsor dengan syarat. Terima fahaman mereka. Tahulah fahaman apa? Ha, tu lah saya beritahu. Tapi mufti kemudian tolak. Dia masih lagi berpegang pada sunnah wal jamaah. Tolak. Tak ambil. Orang tu sanggup bagi berbilion dan syarat terima. Fahaman dia tu. Tak Kan? Ya. Tu pada hadam sajid ni, kita sama-sama lah imarahkan. Sama-sama lah kita. Kita hidupkan dengan amal ibadah. Sama-sama kita makmurkan. Datang sajid. Ingat tak tujuh golongan yang dikatakan mendapat naungan daripada Allah yang mana tak ada naungan daripada Allah selain daripada apakah dia tujuh golongan tu? Yang pertama, pemimpin yang adil. Tak kira lah mentawi, perdana mentawi, agung, ketua kampung, ketua lorong, ejekim sajid. termasuk ketua keluarga. Pemimpin yang adil. Kedua, orang muda yang menyibukkan dirinya beribadah kepada Allah. Itu sebab seronok tengok orang muda datang. Kan? Ha. Itu sebab ada setengah masjid tu dia buat gelanggang takro di luar. Dia buat eh, gelanggang apa dia buat tempat budak-budak main pingpong. Jadi budak-budak muda datang ke masjid. Dia tak anggap allergic. Kemudian, "Woi. Semayanglah weh, dah masuk Zuhur dah, jom semayang lu." Semayang. Ambil wuduk semayang. Jaga tertib dia. Dia dah bawa dah kain siap-siap nak semayang. Macam tu. Kan? Ha, kita nak tarik anak-anak muda. Buat pertandingan. Pertandingan azan. Kategori subuh. Kategori maghrib. Ha, dia lain. Kategori maghrib macam tadilah. Yang Bilal tadi. Dia mendayu sikit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, okey. Itu okey. Settle. Subuh jangan buat lagu macam tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lelap. Memang ada anak nak belak dapat imam dapat Bilal -bila Sadih. Ini tak apa bodoh. Ada Bilal seorang Bilal tu Sadih. Allahu Akbar Allah. Akbar. Dia sadih mana sebab tengok setakat yang dia nak azan orang tak sampai ni. Macam tu lah. Subuh tegas sikit. Allahu Akbar Allahu Akbar. Subuh tentu. Dia tak boleh. As-salatu khairum minan naum. Kan solat itu lebih baik dari tidur. Tidur dengar. As-salatu khairum minan naum. Ah ha, contoh naum tu pendek ya atau as-salatu khairum minan naum. No! Nah, oh, mama oi. Marah bilang ni weh, bangun bangun. Alah. Dua lah dia. Iyalah. Kan? Cari anak-anak muda ni ramai ni, alhamdulillah. Kita target macam beberapa hari itu, saya ceramah ada satu tempat lah. Dia nak tarik golongan anak, muda. Tajuk dia jom bro pergi solat. Oh, jom bro pergi solat tajuk. Dia target beliau. Tapi datang ramai beliau masalah tu. Kan? Tapi tak apalah kan, tak apalah. Kita sesuaikanlah ceramah gitu. Mudah-mudahan lagi ramai lagi anak muda datang. Kan?